Jenazah Allahyarham Tan Sri Dr. Rusani Zakaria telah selamat dikebumikan petang tadi di tanah perkuburan Kampung Rapat Jaya Ipoh. Untuk laporan, kita ikuti laporannya bersama dengan wartawan kita Nur Ain Abu Bakar. Baik, ketika ini saya berada di sekitar kawasan tanah perkuburan Islam, Kampung Rapat Jaya Ipoh. Hujan renyai mengiringi perjalanan terakhir bekas mufti Perak ini, iaitu Allahyarham Tan Sri Harusani Zakaria. Jenazah Allahyarham tiba di tanah perkuburan ini kira-kira pada pukul 6.05 petang tadi dan dikebumikan kira-kira pada pukul 6.20 petang. Proses perkebumian dilaksanakan mengikut SOP ditetapkan, memandangkan Mukim Ipoh masih lagi berada dalam tempoh pelaksanaan PKPD. Kalau dapat dilihat ketika ini juga, saya berada kira-kira 100 meter daripada kawasan tanah perkuburan ini kerana kami pihak media tidak dibenarkan masuk ke dalam kawasan tanah perkuburan. Kawalan keselamatan juga dilakukan dengan cukup ketat oleh pihak polis bagi memastikan pematuhan SOP dalam kalangan khususnya penduduk-penduduk di sekitar ini. Ahli keluarga juga hanya dibenarkan berada di luar pagar. Terdahulu jenazah dibawa ke Jabatan Forensik HRPB untuk proses pengurusan jenazah sebelum dibawa ke tanah perkuburan ini. Jadi kami warga RTM sekali lagi mengucapkan salam takziah kepada ahli keluarga Allahyarham. Jadi saya kira setakat itu dulu untuk laporan ini. Kembali semula kepada rakan penyampai di Angga Sapuri, silakan.